Ya. Oh, Malani Falls. First time I go here, second time go. Second time I go to your mama. Someone said the first time. Hey, look, second time go. Thank you.
Cinta cinta cinta. Asyik, ada pelak dia mana sih? Oh, asyik apa? Sambil ni ada semua ni. Kamu bawa al view dekat sini. Ini air panas. Ani biru lagi ni, kiri khas. Ani ni, awak suci kau view dekat tak sih na? Yo, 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 yo. Return, buddy.